Hello, Rapirang. Good afternoon. Tiga mung dia. Kau sah duty jok bay mengau mana mukti mana. Ru nam ya cina ino. Salan tian yang nur waya. Yang jok nang ni gitu ru cakap dia. Sunset. Sila napa yang jok ni bo. Ketal seru dia. Hoi. Ya, sagal ciri ni yang nampi anak ni. Sagal macam macam seru. Sagal lo ni jok shoot bagaiba. Ayo ni jok nampi ha. Nisak kan ya? Cai bro. Sekarang nak apa? Ekor cakar ni? Macam apa? Mana bro? Mende cakar ni jauh kau tu mana gen? Cakar ni macam apa? Ya. Jarak mereka bon boyas nak apa? Hostel. Antara oh ayun itu apa? Sama. Ini? Esok ni aku tengok. Rasa nang ni restoran oh ayun tu. Tak apa, belum nak karu. Tengtang tak aku memang. Gen. Hebat. Apa cik kenapa ni ya?